Kasihnya panggil kedai Khaira. Ini kedai ni kedai dikenali sebagai kedai Khaira. Ini kedai Khaira. Sekejap eh, I turun sekejap pergi. I perlukan ais. Ay, mati yo. Okey dah. Caramel brown ke? Tak cantik lah. Caramel brown campur es. Dia jadi macam beige colour. Beige colour macam skin colour. I beige colour. Kelakar yo. Lagi kelakar. Kalau terang je ataupun kalau gelap. Dia sama ada terang ataupun gelap je kalau rambut. Lain tak sesuai ya. Kalau yang siap-siap dapat orange color. Lagi hodoh. Dari tiang belakang ni tak. Dulu kedai tu, dekat depan kedai dia ada pipe. Lepas tu orang terlanggar pipe. Rosak kereta orang. Faham tak? Bahaya ya. Kedai-kedai ni kena, perancangan kena betul. Faham tak? Masa akan datang, orang nak letak pipe ke mana, nak korek. Jalan raya dah buat semua, nak korek balik. Perancang. Macam KL tu kan? Bawa jalan elok, lepas tak sampai berapa bulan korek pula jalan. Tak langit kan, roket lalu ya. Roket lalu kat depan ni. Laluan roket Concorde.